Okey, Assalamualaikum sahabat-sahabat Abi Belaka. Kembali lagi dalam channel Poyie Gasi. Pip Laca. Video kali ni Abi nak unboxing kursi seat gaming lah. Lama dah tunggunya. Duk tunggu dah. Tengok harga lagu mana sebik-sebik. Rasanya kena beli dah. Kali sebelum ni kalau Abi ngedit ke apa, ni kursi ni ya. Oh, kursi ni gak. Tak ada wajah lah keren punggu. Kita ngedit lama. Mana kita duduk ngadak dengan PC pun lama. Jadi ada rezeki lebih, kita beli kursi gamis. Dah sikit dah. Jadi jom kita unboxing. Tengok ke cuaca tu hujan. Hujan. Tak apalah dah. Hujan tak hujan ke, hidup kena teruskan. Acha. Okey, ni bahagian dia. Nanti kita unboxing. Jom. Okey. Jom kita unboxing. Jadi kalau siapa-siapa nak kursi ni boleh cari di Shopee. Nanti biar harga kita tengok dulu. Pokok dia mesti tanya harga dia. Asal kita makin lalu, kita orang kampung tak kena sakit pala. Pagi kita duduk alik petai tunggu jalur. Susah kita tanggung anak bini kita saga. Kita beruntung ke lantai tempat kita. Kalau bak nego orang kita bisa benar. Bagai murah lega nak pilih berasa benar. Budaya dijaga adat sampai sudah terkenal. Memang cukup laga. Boleh kecek Kelantan, hidup bersatu tak ambil kesempatan. Saling membantu supaya adik abang. Semua orang tahu kita kongsi warisan. Banyak sungguh nenek kalau kita kira. Tarik upih pindah di kibarat moyo noro. Malam main waya alik petai gelek para. Oh Kelantan, gaduh budaya. Tempat perang ini dia pasu cahaya bulan. Sejuk pemandangan buah hati bila berjalan.
lah. Kertas dia ni dia photostat jadi gelap sikit lah. Tapi rasanya mudah lah untuk siapa-siapa nak. Mungkin buat demo nak tahu berapa harga dia dah. Berapa harga dia. Kursi daripada GT Gamers. Mungkin buat demo tertanya-tanya berapa ya. Mesti harga beli apa berapa ya beli mana. Okey, untuk kursi ni boleh tengok di Shopee. Taik Gasi Gamer. Kali sebelum ni harga dia dalam 799 800. Tunggu. 2 minggu lepas dan seminggu lepas dia pergi kepada harga 299 200 riyal. Tak tambah pun gapo 240 dah. Siapa rumah. Jadi siapa-siapa nak Abi bukan nego ni. Siapa nak lah. Boleh cari di Shopee Taik Gasi Gamer. Berbaloi. Mari sini. Terbaik. Acha. Jangan lupa untuk subscribe, tekan butang loceng. Kita jumpa untuk next video. Kita jumpa untuk next video. Acha. Piu.